Okey, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isu-isu baru-baru ini dalam mahkamah rayuan telah memutuskan bahawasanya lelaki dalam konteks negara ini boleh berpakaian wanita. Iaitu hak-hak transgender. So dalam konteks negara kita, katanya ketentuan ketetapan dalam mahkamah syariah itu dilihat bercanggah dengan perlembagaan persekutuan, yang mana automatically apa-apa sahaja yang bercanggah dengan perlembagaan persekutuan terbatal. Maka diputuskan bahawasanya perlaksanaan ataupun pemakaian wanita bagi lelaki, ala wanita bagi lelaki itu dibenarkan dalam konteks negara kita dan tak menjadi satu kesalahan. Isu ini, sidang penuntun yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, apapun keputusan mahkamah, saya melihat bahawasanya perkara ini dari perspektif agama ianya bercanggah. Saya mengharapkan ada gerakan daripada mereka-mereka yang pakar dalam undang-undang, pakar dalam perlembagaan untuk membawa isu ini ke Mahkamah Persekutuan supaya kita bicarakan dan bahaskan agar diputuskan hal-hal yang seperti ini sebenarnya bercanggah dengan norma-norma masyarakat dan budaya dalam negara ini. Sidang penonton sekalian, dari perspektif agama, hal yang seperti ini Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan di dalam Al-Quran, di dalam hadis. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis, Allah Subhanahu Wa Taala la'anallah al-mutashabbihin bin nisa wal mutashabbihat bir rijal. Allah Subhanahu Wa Taala laknat golongan-golongan wanita yang menyerupai lelaki ataupun lelaki yang menyerupai wanita, yang dari sudut gaya pakaiannya dan sebagainya. Laknat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tidak boleh memberikan pengiktirafan. Namun dalam negara kita ada konteks undang-undang, kita melalui proses-proses prosedur yang sepatutnya. Kemudian yang kedua, yang berkaitan dengan isu transgender ini, bukan sahaja isu pakaian semata-mata, bahkan saya melihat ia juga berkait rapat isu mengubah jantina. Saya tak kira keputusan dalam mahkamah itu menentukan keharusan juga untuk mengubah jantina, akan tetapi saya melihat perkara ini akan berlaku dari masa ke semasa. Bermula daripada tukar cara pakaian, selepas ini ditimbulkan pula hak-hak untuk mengubah jantina, mengubah dadanya, mengubah kemaluannya dan sebagainya. Jadi hal ini sebenarnya juga bercanggah dengan prinsip Islam. Wal mutaghayyirat li khalqillah. Hadis seterusnya, dan juga dilaknat golongan-golongan yang mengubah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala pada tubuh badan mereka. Islam berikan kebebasan dalam berpakaian, tetapi Islam menetapkan pakaian lelaki untuk lelaki, pakaian wanita untuk wanita. Apa yang berlaku sekarang ini telah melanggar fitrah kemanusiaan itu sendiri. Jadi sidang penonton yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, ia tak bermaksud kita diskriminasikan hak-hak golongan yang seperti ini, yakni hak-hak kemanusiaan. Kita tak dibenar untuk menyakiti mereka, memukul mereka, buang mereka daripada negara ini. Tidak, saya tak maksudkan sedemikian rupa. Tapi saya melihat dari perspektif syariat, apa tindakan mereka, apa yang mereka lakukan, yang mereka amalkan dalam kehidupan mereka, etika berpakaian seperti itu, dan juga sama ada menukar ciptaan Allah pada tubuh badan mereka, buah dada mereka, kemaluan mereka dan sebagainya. Ini perkara yang tak dapat diterima dalam syariat. Ianya haram di dalam syariat, yang tak boleh diterima dan diiktiraf oleh mana-mana Muslim. Soal hak kemanusiaan mereka, yang tu darah mereka haram kita tumpahkan, maruah mereka haram kita jatuhkan. Kita bercakap sekarang ini soal prinsip dalam agama, peraturan yang ditentukan dalam agama. Wallahu a'lam. Terima kasih.